kapaknya cengal tuh. Dapat 8 ekor cuman syukurlah. Tapi masih hadir juga lah dapat. Daripada enggak kan. Tupai mana kau? Lindung kau ya, nampak sedikit. Kau berlebih. Kau namanya baru nak berlebih. Berlebih. Yo sangkut ke? Sekali lagi. Yo, tupai. Udah. Ayo. Kau. Ayo ya, tupai. Aduh. Yo. Kau. Tuh ya, tupai. Tuh ya tupai. Enggak kena. Berburu kehujanan kawan. Sakit pala. Kepanasan ya. Kepanasan ke? Oh. Kayak.